Di monitor kita sekarang kita dapat lihat acara yang seterusnya, Perahu Bidar 30 Pekayuh Lelaki Saringan B. Acara yang terakhir. Nampaknya kita masih menunggu ada berapa lagi? 2 buah perahu yang akan masuk keadaan permulaan untuk acara ini. Ada 16 buah perahu yang akan berentap untuk merebut slot bagi Raja Sungai Piala TYT yang akan berlangsung pada 3 hari bulan. Kita juga ingin mengingatkan kepada pengurus-pengurus pasukan ya. Ya. Kita kalau boleh maintainkan tahap penyertaan ataupun kesediaan anda seperti hari ini untuk esok dan lusa. Berarti kita hari ini dah cantik dah nampak handsome dah kata orang kita. Jadi kita esok hari lu esok mau make up lagi bagus lagi jadinya. Ya betul. Jadi kepada semua lah pengurus-pengurus pasukan betul. Dan juga bukan hanya pengurus, teknikal semua pengurusan semuanya semua bersiap sedia bersedia. Mengikut masa yang telah ditetapkan. Betul. Dan mengikut syarat-syarat yang ditetapkan. Kalau kita lihat di skrin ketika ini mereka sudah pun bersiap sedia untuk dilepaskan. Baru saja dilepaskan. Dan untuk acara seterusnya kita bersama Hamdan untuk acara ini. Terima kasih rakan tugas di benteng utama. Jadi acara yang terakhir kita pada hari pertama ini yaitu acara Bidar 30 Pekayuh Lelaki Saringan B, kategori tempatan bagi merebut gelaran Raja Sungai Piala TYT yang akan berlangsung pada hari Ahad nanti. Jadi 16 buah perahu telah mulai memulakan pengkayuhan bertenaga mereka pada jalan lebih kurang 200 meter dari garisan permulaan. Ternyata kelibat pengkayuhan yang begitu bertenaga yang dipamerkan oleh pengkayuh Hutan Panas 1 yang menggunakan plat nomor 26 terus meluncur ke hadapan, diekori rapat oleh perahu yang menggunakan plat nomor 31 Asaros Terawan Mulu di kedudukan yang kedua. Manakala di kedudukan yang ketiga pula adalah perahu yang menggunakan plat nomor 20 Toda Berjaya. Dan di kedudukan yang keempat perahu yang menggunakan plat nomor 27 yaitu perahu Landas Saga Sebuyau. Jadi alhamdulillah melepasi jarak 200 meter dari zon larangan pengosong alur ini. Ternyata pengkayuhan bertenaga yang diperagakan oleh pengkayuh yang menggunakan plat nomor 26 Landas Hujan Panas ini begitu laju menyusur ke hadapan ini. Jadi sememangnya memang sudah dijangka bahwa acara tempatan ini berkemungkinan akan ada kedudukan ataupun keputusan selain daripada Putri Dang Balai yang berada di kedudukan yang pertama. Namun begitu menarik sekali pengkayuhan yang dipamerkan oleh pengkayuh Toda Berjaya. Daripada kedudukan yang keempat, kini mereka sekarang berada pada kedudukan yang kedua. Sedang diberi tentangan yang begitu sengit daripada Putri Dang Balai Yayasan Sarawak 3 yang menggunakan plat nomor 28. Jadi seperti yang kita sedia maklum, Toda Berjaya yang pada regata Seratok minggu lepas telah melanggar Seratok dengan kesemua acara mereka berjaya berada di kedudukan podium. Kini mereka bertarung di regata Sarawak ini. Inilah perjuangan yang boleh kita katakan buku bertemur luas pada acara-acara tempatan ini. Jadi setelah acara ini diperkenalkan untuk kali pertama pada tahun ini, ternyata ia begitu menarik minat pengurus pasukan di segenap pelosok bumi Kejalang ini untuk datang bertampung di Sungai Sarawak bersama-sama menggelorakan Regata Sarawak 2024. Ternyata sekali perahu yang menggunakan plat nomor 26 berpakaian serba merah kuning ini begitu menarik sekali, begitu cantik sekali. Tetapi harus kita ingat, mereka tidak punya alfa kerana jagoan sekarang ini sedang mengintai peluang berada pada kedudukan yang kedua, yaitu perahu Putri Dang Balai Yayasan Sarawak 3 ini. Namun begitu Toda Berjaya telah mulai menampakkan kepelahanan corak kayuhan mereka. Sekarang ini berjaya dipintas oleh perahu yang menggunakan plat nomor 23 TBKU Pantai Damai GP Ben Ladin 1 ini.
Manakala di kedudukan yang kelima mengalami tumpuan adalah perahu yang menggunakan plat nomor 19, Mahkota Dewa Gedung. Sekarang ini mengintai peluang untuk memintas Toda Berjaya. Jadi mampukah mereka meneruskan momentum pekayuhan bertenaga mereka untuk mencari kedudukan yang terbaik? Jadi memang saya akan menjangkakan pertemuan epik dan juga dramatik akan berlangsung pada sekitar 4 ataupun 600 meter dari garisan penamat nanti di antara pertemuan dua buah perahu yang berada di hadapan ketika ini, yaitu perahu Landas Hujan Panas dan juga Yayasan, yang mana ketika ini semakin merapatkan kedudukan Putri Tangbala Yayasan Sarawak ini seakan-akan tidak mahu mencacat celakan kedudukan mereka yang seringkali berada pada kedudukan yang pertama. Kini mereka seakan-akan mahu membuktikan bahwa pasukan mereka ini memang tidak dapat disaingi ataupun ditandingi oleh pasukan lain. Melihat akan kedudukan jarak semakin rapat untuk kedudukan kedua buah perahu ini. Jadi mengalami tumpuan pula adalah perahu yang menggunakan plat nomor 23, yaitu Pantai DBKU Pantai Damai GP Ben Laden 1. Sebentar tadi berada pada kedudukan yang kelima, kini mereka berada di kedudukan yang ketiga. Memintas Toda Berjaya di kedudukan yang keempat dan Mahkota Dewa Gedung di kedudukan yang kelima. Memang seperti yang saya katakan, seperti yang saya jangkakan, pertembungan epik yang begitu menarik sekali dipamerkan oleh kedua-dua buah pasukan ini, yaitu perahu Landas Hujan Panas dan juga Putri Tangbala Yayasan Sarawak. Sememangnya corak ataupun taktikal yang digunakan oleh pengkayuh Putri Tangbala Yayasan Sarawak ini pada pertengahan jarak adan ini, mereka akan memperlahankan corak kayuhan kerana disitulah zon penjimatan tenaga mereka untuk memberi ataupun peluang untuk mereka menarik lapas sebelum melakukan henjutan padu menuju ke garisan penamat ataupun menuju ke pangkalan boyan ini. Jadi sememangnya memang sudah syak lagi Putri Tangbala Yayasan Sarawak sekarang ini sedang menggelorakan batang sungai Sarawak pada acara 30 tempatan saringan B ini. Manakala Landas Hujan Panas yang pada jarak lebih kurang 1,2 km tadi berada pada kedudukan yang pertama, kini mereka seakan-akan atur pada kehebatan Putri Tangbala Yayasan Sarawak. Manakala untuk kedudukan yang ketiga masih lagi perahu yang menggunakan plat bernomor 23, DBKU Pantai Damai GP Ben Laden di kedudukan keempat dan kelima. Pertembungan di antara Mahkota Dewa Gedung dan juga Toda Berjaya. Jadi format yang digunakan oleh Sarawak Regatta 2024 ini, perahu yang berada pada kedudukan 1 hingga 4 akan layak untuk bertarung pada acara yang begitu gemilang hari Ahad nanti, perebutan Raja Sungai Regatta Sarawak 2024 untuk mencari Maharaja Regatta Sarawak. Jadi inilah dia yang saya katakan, Putri Tangbala Yayasan Sarawak apabila berada betul-betul di pangkalan Kampung Goyan ini, turning point untuk mereka melakukan pengkayuhan bertenaga. Walaupun cacakan pengkayuh mereka hanya hujung-hujung pengkayuh saja mencecah air, nampakkan perahu ini begitu laju, begitu berada menyusuri di Sungai Sarawak di kedudukan yang pertama. Begitu juga dengan Landas Hujan Panas yang terpaksa akur pada kehebatan Putri Tangbala Yayasan Sarawak di kedudukan yang kedua. Di kedudukan yang ketiga pula adalah perahu DBKU Pantai Damai GP Ben Laden 1 ini. Jadi pertembungan untuk mencari slot terakhir bagi perebutan Raja Sungai kedudukan 4 dan 5 ini. Pertembungan dramatik, kejar mengejar, pintas memintas kedua-dua buah perahu ini di antara Toda Berjaya dan juga Mahkota Dewa Gedung. Jadi hanya tinggal lebih kurang 50 meter ini. Toda Berjaya seakan-akan seekor ikan toda yang kelaparan mencari mangsa mereka menerus melakukan pecutan pada saat-saat akhir ini. Jadi mampukah mereka mengekalkan momentum pengkayuhan ini sehinggalah ke garisan perumat untuk mencari slot terakhir pada peringkat akhir hari Ahad nanti. Jadi begitulah menariknya, begitulah dramatiknya acara 30 pengkayuh lelaki saringan B kategori tempatan ini.
ini. Jadi untuk keputusan resminya, kita kembali semula kepada rakan tugas kita, DJ Yus, Wan Ismail dan juga Jenny Pola.